Kebanyakan adalah ke atas projek-projek mega yang tidak mampu ditanggung oleh pihak kerajaan. Untuk projek-projek yang bukanlah mempunyai nilai yang besar, kita kebanyakan akan teruskannya. Tetapi mengikut kaedah yang bersih dan telus, iaitu tender terbuka. Sebagai satu contoh, untuk projek-projek mega yang kita telah batalkan, penjimatan yang kita boleh perolehi, contohnya projek LRT, di mana LRT3, di mana asalnya kos sebanyak 31.5 bilion ringgit, kita pun telah berjaya mengurangkannya kepada 16.5 bilion ringgit, iaitu penjimatan 15 bilion ringgit. Satu lagi ialah projek berkaitan dengan MRT2, di mana untuk bahagian atas tanah kita telah berjaya mengurangkannya kos sebanyak 5.2 bilion ringgit atau 23%. Dan itulah di antara projek-projek di mana kita boleh lihat penjimatan secara langsung. Tentu untuk projek-projek yang bakal ataupun sudah dibatalkan, kita pun akan menjimatkan kos dalam aspek ini. Tapi seperti yang saya sebut tadi, untuk maklumat yang berhormat, ini adalah untuk projek mega. Untuk projek biasa, kebanyakannya akan diteruskan. Tetapi mengikut kaedah baru, iaitu sistem tender terbuka. Ataupun di mana projek diteruskan tetapi pengurangan kos kita akan minta daripada pihak kontraktor. Kerana memang diketahui bahawa banyak kontrak-kontrak ataupun projek-projek sebelum ini dijalankan menerusi rundingan terus yang melibatkan banyak kroni-kroni pihak tertentu. Sekian, terima kasih. Yang berhormat Tambun. Boleh soalan ketiga, Yang Di-Pertua? Saya ingat kita kesuntukan masa sedikit. Pasal ini ada hubung kait dengan apa yang dijawab, amat penting. Boleh tak? Kita teruskan dengan soalan seterusnya. Tambun, silakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tambun juga ingin mengucapkan syabas tahniah kepada Yang Berhormat Polisen dan selamat kembali ke Parlimen. Soalan saya, soalan nombor 5. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat daripada Tambun yang hadir dalam sesi Dewan Rakyat ini. Dan amat terima kasih atas soalan daripada beliau berkaitan dengan insentif-insentif cukai bagi pemaju-pemaju kawasan perindustrian. Nah, melalui pengumuman bajet 2015 sebelum ini, kerajaan telah memperkenalkan insentif pengurusan kawasan perindustrian bertujuan untuk membentuk ekosistem yang menyokong pembangunan industri di Malaysia. Bagi memastikan infrastruktur dapat diselenggara dengan sistematik oleh pihak pengurus kawasan perindustrian, kerajaan telah menyediakan pengecualian cukai pendapatan sebanyak 100% untuk tempoh 5 tahun kepada syarikat yang menjalankan aktiviti yang layak dalam taman perindustrian. Insentif ini diberi kepada syarikat yang membuat permohonan kepada MAIDA bagi tempoh 1 Januari 2015 hingga 31 Disember 2017. Walau bagaimanapun, sehingga tarikh tamat permohonan pengecualian cukai tersebut, tiada sebarang permohonan yang diterima oleh pihak MAIDA untuk diberi pertimbangan, walaupun kriteria kelayakan insentif ini telah dilonggarkan kepada pemohon-pemohon insentif. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan, Tambun. Terima kasih atas jawapan tersebut Yang Berhormat Menteri. Sejurus Kerajaan Pakatan Harapan ditubuhkan di Negeri Perak, dalam sesi-sesi perjumpaan dengan para pelabur, kita menerima aduan dan pandangan betapa kawasan-kawasan perindustrian ini yang mereka duduki tidak diselenggara dengan baik. Maka dan buat masa ini, kerja-kerja penyelenggaraan ini dibuat oleh PBT, dan tentunya pihak PBT ini mempunyai kekangan kewangan untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik. Maka kita mempunyai hasrat dan apakah pandangan Kerajaan Persekutuan jika kerja-kerja penyelenggaraan ini dibuat oleh pengurus
taman industri ataupun park operators agar ianya lebih fokus dan juga terurus mengikut kehendak para pelabur. Maka itulah yang maksudnya, bukan kepada para pelabur itu sendiri tetapi kepada park operators yang untuk menyelenggara kawasan taman itu supaya ianya menjadi lebih menarik dan juga para pelabur tidak berasa tidak teruruslah kawasan industri berkenaan agar park operators ini dapat memberikan perkhidmatan yang lebih menyeluruh dan bertanggungjawab. Terima kasih. Terima kasih atas soalan tambahan oleh Yang Amat Berhormat daripada Tambun ini. Di sini saya nak maklumkan kepada Yang Berhormat daripada Tambun dan juga Yang Amat Berhormat menuju Besar Perak bahawa taman perindustrian perlu diwatakan oleh pihak berkuasa negeri sebagai sebuah tanah perindustrian. Dan memang ia diselenggarakan oleh pihak berkuasa tempatan. Tapi sekiranya ada permohonan untuk ia ditambah baik ataupun dinaik taraf ataupun di-maintain, diselenggarakan sahaja oleh pihak kerajaan persekutuan, ia adalah di bawah MITI, iaitu Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Dalam aspek ini saya akan merujuk kepada MITI kerana ini bukan di bawah naungan Kementerian Kewangan. Sebab ini di bawah Kementerian MITI. Terima kasih. Soalan tambahan kedua, Pontian, silakan. Terima kasih yang speaker. Kawasan perindustrian yang dikecualikan cukai ini di antaranya ialah kawasan yang kurang maju, less developed areas, LDAs. Dan satu lagi ialah kawasan taman perindustrian halal. Saya kira insentif cukai perlu diteruskan di kawasan-kawasan yang kurang maju supaya kilang-kilang dan pelabur boleh pergi ke kawasan yang bukan maju, bukan hanya di kawasan-kawasan bandar tetapi juga termasuk di kawasan luar bandar. Bahagian cukai di Kementerian Kewangan memainkan peranan penting untuk memberikan pengecualian-pengecualian cukai bukan hanya oleh MITI. Dan saya kira langkah-langkah untuk membangunkan kawasan perindustrian halal dan kawasan kampung untuk dijadikan tapak industri perlu dilakukan, dan apakah peranan Kementerian Kewangan untuk meneruskan kali ini. Terima kasih. Datuk Yang Pertua, terima kasih soalan tambahan daripada Yang Berhormat Pontian. Datuk Yang Pertua, seperti yang saya jawab dalam soalan asal kepada Yang Amat Berhormat daripada Tambun, saya sudah sebut sungguh pun tempoh insentif pengecualian cukai sebanyak 100%, pendapatan sebanyak 100% telah tamat pada 31 Disember 2017 sehingga tarikh tamat permohonan pengecualian cukai tersebut tiada sebarang permohonan yang diterima oleh MAIDA untuk perkara ini. Mungkin kalau sekiranya Yang Berhormat Pontian ada apa-apa maklumat tambahan, saya minta Yang Berhormat boleh rujuk kepada MAIDA. Terima kasih. Yang Berhormat Lembah Pantai. Terima kasih Datuk Yang Pertua. Soalan saya nombor 7. Silakan. Tuan Yang Pertua, untuk maklumat ahli Yang Berhormat, objektif utama Hospital Pengajar Universiti ataupun HPU adalah untuk menyediakan latihan klinikal, pengajaran dan pembelajaran serta penyelidikan bagi memastikan pelajar dilatih, memberi perkhidmatan perubatan yang terbaik di samping menyediakan ruang untuk mereka menjadi pakar. HPU juga turut memberikan perkhidmatan kesihatan kepada rakyat. Fungsi utama Hospital Pengajar ini menjadikan mereka berbeza dengan hospital-hospital kerajaan yang lain di bawah Kementerian Kesihatan. Untuk rekod, berbeza dengan hospital-hospital di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia, Hospital Pengajar ditubuhkan di bawah Perlembagaan Universiti dan menerima pakai keliling kerajaan tertakluk kepada persetujuan Lembaga Pengarah Universiti ataupun LPU. Pusat Perubatan Universiti Melaya, PPUM, adalah sebahagian daripada 4 buah Hospital Pengajar Universiti di Malaysia. Sebagai sebuah HPU, PPUM merupakan makmal pembelajaran bagi pelajar perubatan dan program yang berkaitan. Selain itu, PPUM juga mewujudkan hospital siswazah
bagi tujuan latihan pegawai perubatan. Bagi tahun 2018, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 400 juta bagi membiayai perbelanjaan mengurus PPUM. Selain itu juga, PPUM turut menerima peruntukan tambahan bagi perolehan ubat-ubatan dan alat guna habis pada 2018 sebanyak RM29,349,900. Tuan Yang di-Pertua, Kementerian Pendidikan Malaysia turut menggariskan beberapa strategi dalam memantapkan kedudukan kewangan hospital pengajar bagi mengurangkan kebergantungan kepada sumber kerajaan. Salah satu strategi yang diperkenalkan adalah menggalakkan hospital pengajar untuk memperkuatkan kewangan mereka sendiri dengan mempelbagaikan sumber pendapatan dalaman tanpa menjejaskan kualiti perkhidmatan sedia ada, di samping mengoptimumkan perbelanjaan operasi dan penambahbaikan proses kerja. Justru, PPUM telah menggariskan beberapa strategi untuk menjana pendapatan sendiri, merangkumi A. penjualan sistem yang dibangunkan sendiri oleh PPUM kepada pihak luar. Setakat ini, Pusat Perubatan UIAM telah membeli sistem air pesakit daripada PPUM. B. meningkatkan pendapatan melalui hasil sewaan dengan memaksimalkan ruang niaga dan ruang periklanan. C. menawarkan perkhidmatan makmal kepada pihak-pihak yang memerlukan seperti hospital swasta dan lain-lain pihak yang berkenaan. Antara hospital swasta yang menggunakan perkhidmatan makmal PPUM adalah KPJ dan Mahkota Medical Center. Dan D. menganjurkan program latihan yang berteraskan klinikal dan separa klinikal yang amat diperlukan oleh agensi luar. Sehubungan itu, walaupun dalam keadaan pengurangan dana awam, PPUM mampu menjana sumber pendapatan tambahan dan terus memberikan perkhidmatan kepada bilangan pesakit yang dijangka akan meningkat sebanyak 3% pada 2018 berbanding tahun 2017. Tuan Yang di-Pertua, pada masa yang sama juga, PPUM juga tetap memberikan khidmat komuniti kepada golongan miskin bandar, khususnya di kawasan Lembah Pantai, iaitu kawasan Yang Berhormat yang bertanya. Dan terima kasih saya ucapkan kerana amat prihatin terhadap keadaan penduduk di Lembah Pantai. Di antaranya menjalankan program CSR bersama komuniti Lembah Pantai, termasuk program derma darah, khidmat rawatan susulan, program kesedaran mengenai kepentingan kesihatan, khususnya tahap kesihatan mental dan rawatan seperti diabetes, TB, denggi dan kawalan jangkitan penyakit. PPM juga sedang merancang untuk mewujudkan sistem rawatan satelit untuk memudahkan pesakit golongan berpendapatan rendah mendapat rawatan di komuniti tanpa perlu pergi ke PPUM. Buat permulaan, kawasan yang telah dikenal pasti untuk menerima kemudahan ini ialah komuniti di Lembah Pantai dan juga di Taman Medan. Inisiatif ini insya-Allah akan dimulakan pada tahun 2019. Terima kasih. Soalan tambahan? Terima kasih. Lembah Pantai. Datuk Yang di-Pertua.